Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kata 744 mendahului berita. Dimulakan dengan rangkuman berita utama dalam segmen Sensei. Kami mulakan dengan perkembangan banjir. Menurut portal info bencana JKM, jumlah penduduk terjejas di empat negeri berkurang kepada 9,919 orang. Mereka berlindung di 37 PPS. Kelantan paling ramai iaitu 9,496 penduduk terjejas. Diikuti Terengganu 238, Pahang 131 dan Johor 54 orang. Secara keseluruhannya, banjir di Kelantan semakin pulih dengan jumlah penduduk terjejas menunjukkan penurunan. Putaran lanjut bersama Atika Makhtar. Atika, silakan. Baik Azam, cuaca di Kelantan sepanjang hari ini baik dan cerah dan saya pasti ia sedikit sebanyak mendorong jumlah penurunan penduduk terjejas banjir di negeri ini. Untuk kata 744, saya berada di kawasan Ratau Panjang yang agak terkesan ketika banjir gelombang ketiga yang lalu, yang mana hampir 90% kawasan di sini digelangi air banjir yang menyebabkan beberapa jalan utama terputus. Walaupun terdapat beberapa kediaman yang masih digelangi banjir, namun fasa sekarang boleh dikatakan fasa pemulihan dengan kedai-kedai kembali beroperasi dengan aktiviti harian juga berjalan seperti sedia kala. Dan ini membolehkan mereka menarik nafas lega apabila pendapatan mereka dapat dijana semula. Situasi paras air Sungai Golok juga menurun dengan mencatatkan bacaan 9.62 meter. Data tersebut menurun berbanding sebelum ini. Namun di kawasan sekitar Sungai Golok masih ada lagi beberapa penempatan yang terjejas akibat limpahan air kesan daripada banjir. Selain pastinya ia membimbangkan sedikit bagi penduduk berulang alik antara kedua-dua negara, Malaysia dan Thailand. Saya kira setakat itu saja perkembangan yang dapat saya berikan dari Bandar Pasir Mas. Kita kembali ke Azam di Angkasa Puri. Silakan Azam. Baik, terima kasih Atika. Kita ke perkembangan seterusnya. Perdana Menteri mendukung penuh titah Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah, berkaitan hal ehwal agama Islam. Datuk Seri Anwar Ibrahim mengingatkan rakyat khususnya yang bukan beragama Islam agar menghormati dan tidak mencampuri urusan berkaitan hal ehwal agama Islam di negeri ini. Malah mereka yang bukan beragama Islam boleh merujuk kepada Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia MKI jika ada sebarang kemusykilan. SPRM tidak pernah membangkitkan atau mengeluarkan sebarang kenyataan rasmi yang menuduh Tun Daim Zainuddin telah pun melakukan kesalahan. Sebaliknya, bekas Menteri Kewangan itu disiasat berlandaskan undang-undang. Menurut SPRM, siasatan kes dibuat berdasarkan maklumat daripada kertas Pandora. Kerajaan Kelantan merakamkan ucapan penghargaan kepada Perdana Menteri atas penyaluran wang ehsan berjumlah RM177.96 juta kepada negeri itu. Menteri Besarnya berkata keseluruhan terimaan wang ehsan bagi tahun 2023 kepada Kelantan adalah RM217.96 juta. KKM akan menggunakan SOP menghadapi banjir Jabatan Kesihatan Negeri Kelantan sebagai tanda aras persediaan fasiliti kesihatan menghadapi bencana alam itu. Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berkata SOP itu akan dikembangkan sebagai satu amalan di negeri-negeri terkesan banjir seperti Terengganu, Johor dan Pahang. Beliau berkata JKNK telah menyediakan SOP mengambil kira keadaan sebelum, semasa dan pasca banjir dalam SOP itu. RM567 warga asing ditahan atas pelbagai kesalahan dalam serbuan di Pangsapuri Abdullah Hukum Kuala Lumpur awal pagi tadi. Antara kesalahan dikesan, tidak mempunyai pas atau permit yang sah, tinggal melebihi tempoh dan memiliki dokumen perjalanan palsu. Menurut pengarah Immigration Kuala Lumpur, mereka yang ditahan terdiri daripada warga Indonesia, Bangladesh, India, Myanmar, Filipina dan juga Nepal. Seorang kerani di Sibu kerugian RM240,000 selepas menjadi mangsa penipuan pelaburan wang dalam talian merusi sebuah aplikasi. Pesuruhjaya Polis Sarawak berkata wanita berusia 50-an itu menerima pesanan WhatsApp daripada suspek yang mempromosikan pelaburan saham itu melalui aplikasi FTSE VIP pada penghujung November lepas. Kes disiasat mengikut Seksyen 420 Kanun Keseksaan.
Polis daerah Miri berjaya menahan empat lelaki warga tempatan dipercayai terlibat kes pecah rumah dan curi kenderaan. Ketua Polis daerah Miri memaklumkan keempat-empat suspek ditahan menerusi Op Lejang pada 26 Disember lalu di hadapan sebuah rumah di Pujut 8 Miri. Kes disiasat di bawah Seksyen 457 Kanun Keseksaan bagi kesalahan pecah rumah dan juga curi. Selain turut disiasat mengikut Seksyen 379A, kanun yang sama bagi kes curi kenderaan. Gempa bumi kuat berukuran bermagnitud 6.0 melanda luar pantai barat utara Sumatera Indonesia pada 1.19 petang. Menurut Bank Malaysia, gempa dengan kedalaman 19 km itu berlaku pada jarak 323 km barat dari Sibiule. Bagaimanapun, berdasarkan penilaian awal, tiada ancaman tsunami kepada Malaysia. JKR mengeluarkan amaran awal tanah runtuh sebagai persediaan menghadapi monsun timur laut. Pemantauan melibatkan daerah dan negeri di kawasan sepanjang 5 hingga 10 km dari stesen tolok hujan. 6 lokasi dikategorikan sebagai bahaya, termasuk 2 lokasi di daerah Cameron Highlands iaitu kuarters JKR Sungai Burung, Brincang dan Seksyen 15 Jalan Ringlet Sungai Koyan. 2 lagi lokasi di daerah Gua Musang, Kelantan, masing-masing di Seksyen 60.1 dan Seksyen 66 Jalan Simpang Pulai Gua Musang. KKM memaklumkan kes COVID-19 yang dilaporkan di PPS di Kelantan adalah terkawal. Menteri Kesihatan berkata kebanyakan mangsa yang dijangkiti hanya berada dalam kategori 1 dan 2 iaitu tiada gejala dan gejala ringan. Setakat hari ini, hanya 15 kes COVID-19 dikesan sejak gelombang pertama banjir bermula pada November lalu. Sejumlah 221 PPS sedia dibuka di Negeri Sembilan dalam persediaan menghadapi monsun timur laut. Kesemua PPS itu dianggarkan mampu menampung 68,860 orang penduduk pada satu-satu masa. Pengarah JKM Negeri Sembilan berkata pihaknya kini bersiap siaga dan telah menerima 3,000 pak makanan retort untuk dibekalkan setiap PPS yang dibuka. Persediaan masyarakat dalam menghadapi monsun timur laut berupaya mengurangkan risiko kerosakan harta benda dan nyawa. Menurut pengarah JBPM Sarawak, meskipun pihaknya telah menolpasti 286 lokasi mudah banjir, masyarakat perlu bertindak awal sebelum pasukan penyelamat tiba di lokasi terjejas. Kesemua aset di 38 balai serta 1,209 anggota bomba negeri bersiap sedia. Kerajaan Persekutuan mempertimbangkan bantuan kepada masjid dan surau yang terjejas banjir walaupun institusi berkenaan terletak di bawah bidang kuasa kerajaan negeri. Datuk Dr. Muhammad Naim Mohtar berkata pihaknya sedia menyalurkan bantuan jika terdapat permohonan diajukan melalui sahabat agensi di bawah kementerian itu. Ketika ini, beberapa daerah di Pahang, Kelantan, Terengganu, Johor dan Sabah dilaporkan terjejas banjir. Penyelarasan bagi misi bantuan pasca banjir yang melibatkan badan NGO perlu melalui PKOB di setiap daerah di Pahang. Saranan Menteri Besar Pahang itu disambut baik penyelaras Dun Damak. Ia bagi memastikan semua bantuan termasuk pembersihan kediaman penduduk terjejas boleh dilakukan dengan lebih teratur. DBKL diarah meningkatkan rondaan dan pemantauan di sekitar ibu negara bagi menangani aktiviti ulat pakir yang mengundang resah warga kota. Dr. Zaliha Mustafa berkata kegiatan haram seperti itu tidak sepatutnya berlaku dan tindakan tegas juga perlu diambil ke atas mereka yang terlibat. Susulan dakwaan harga tiket yang mahal di Marina Island Lumut, Kerajaan Perak sedang berbincang dengan pengusaha parkir kawasan tersebut dalam usaha menjadikan tempat tersebut mesra pengunjung. Jelas Esko Pelancongan, Perindustrian, Pelaburan dan Pembangunan Koridor Negeri, lokasi tersebut merupakan tanah persendirian dan bukan di bawah bidang kuasa kerajaan negeri. Kira-kira 1,200 peserta terlibat dalam program larian santai dan berbasikal Mafa Century 100 Years Clean Eco Fun and Ride yang berlangsung di Taman Botanikal Melaka, Aikroh. Menurut Ketua Menteri Melaka, program anjuran Persatuan Bola Sepak Melaka Mafa dan SWM Environment itu sebagai pembuka tirai kepada sambutan Tahun Melawat Melaka 2024. Program larian santai membabitkan laluan sejauh 5 km, manakala acara berbasikal sejauh 20 km.
Usaha mengemaskinikan maklumat rakyat Malaysia akan menjadi tumpuan dalam fasa pertama pangkalan data utama padu yang bakal dilancarkan Selasa ini. Ia diintegrasikan daripada 200 sumber pangkalan data agensi-agensi kerajaan di seluruh negara. Menurut Timbalan Ketua Setiausaha Dasar Kementerian Ekonomi, langkah itu bertujuan menentukan kelayakan untuk mendapatkan bantuan subsidi bersasar. Ia sekaligus memastikan agihan bantuan yang lebih saksama, bersasar dan menyeluruh. Ketua Pegawai Eksekutif AirAsia Berhad, Riyad Asmat, meletak jawatan hari ini. Bagaimanapun, AirAsia Aviation Group mengumumkan pelantikan beliau menjadi ahli lembaga penasihat kumpulan. Riyad juga kekal di dalam lembaga pengarah AirAsia Berhad dan Ground Team Red, selain daripada terlibat sebagai penasihat bagi Capital A Aviation Services. Malaysia menduduki tempat teratas dalam petunjuk ekonomi Islam Global GIEI untuk tahun ke-10 berturut-turut. Ia meletakkan Malaysia di hadapan Arab Saudi, Indonesia dan juga UAE. Perbadanan Pembangunan Halal HDC memaklumkan antara sektor yang mendapat penarafan tertinggi termasuk kewangan Islam, makanan halal, media dan rekreasi halal. Sektor modest fashion mendapat kedudukan kedua selain tempat ketiga untuk pharmaceutical manakala pelancongan di tempat kelima. Lim Chee Sing dilantik semula oleh Bank Negara BNM sebagai ahli luar jawatankuasa Dasar Monetary MPC. Pelantikan bagi tempoh 3 tahun itu berkuat kuasa 1 Januari depan. Beliau yang merupakan ahli luar MPC sejak 1 Januari tahun lalu memulakan kerjaya sebagai ahli ekonomi BNM dan berkhidmat hampir 11 tahun bersama Bank Pusat. Di bawah akta sama, MPC bertanggungjawab merumuskan dasar monetary serta menetapkan dasar-dasar untuk mengendalikan operasi dasar monetary. Sejumlah 1.2 juta pertumbuhan di negara ini telah direkodkan oleh Banci Ekonomi 2023 sejak April hingga 20 Disember lalu. Daripada jumlah itu, 1.09 juta masih aktif beroperasi dengan 87.1% terlibat dalam sektor perkhidmatan. Sementara itu, 1.2 juta pertumbuhan, 8.5% dikenalpasti tidak beroperasi, manakala 4.9% telah ditutup. Selangor merekodkan peratusan pertumbuhan aktif tertinggi diikuti Kuala Lumpur dan Johor. Situasi kebuluran dan kesihatan di Gaza kini semakin buruk sekaligus menimbulkan kebimbangan Pertubuhan Makanan dan Pertanian Pertubuhan Bangsa Bersatu FAO. Berdasarkan data pertubuhan tersebut, kira-kira 2.2 juta rakyat Palestin kini mengalami lapar yang sangat teruk. Risiko kebuluran turut meningkat setiap hari di Gaza dengan akses bantuan kemanusiaan yang terhad selain menyukarkan penduduk wilayah tersebut mendapatkan keperluan asas untuk kelangsungan hidup. Negara haram Israel terus mendapat bantuan daripada Amerika Syarikat. Terbaru, Amerika Syarikat meluluskan penjualan peluru meriam 155 mm dan bahan letupan artileri bernilai 147.5 juta dolar kepada Israel. Jualan dilakukan di bawah peruntukan kecemasan yang mengetepikan semakan atau kelulusan Kongres seperti kelaziman. Peruntukan tersebut sama seperti yang digunakan Washington ketika meluluskan penjualan hampir 14,000 butir peluru kereta kebal untuk kegunaan Israel memerangi Hamas awal bulan ini. Tindakan Moskow melancarkan 158 serangan ke atas Ukraine melalui peluru berpandu dan drone dalam tempoh 24 jam mendapat kecaman Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB. Menurut penolong Setiausaha Agung Badan Dunia itu, serangan ke atas infrastruktur dan orang awam menyalahi undang-undang antarabangsa. Saudara Kantar 744 berakhir di sini dari Sungai Kesegara, Palestin pasti merdeka. Saya Azamli Husin, Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan. Tular di TikTok mendakwa penduduk kampung Setia Jaya setapak yang diarah mengosongkan kediaman dianaktirikan. Seolah-olah cuba memainkan isu 3R, penghantar video memberi bayangan kononnya kaum tertentu yang turut berdepan isu status pemilikan tanah diberi layanan istimewa. Hantaran juga mengundang pelbagai komen negatif.
Semakan pasukan biar betul mendapati maklumat yang dimuat naik adalah fitnah. Sebaliknya, pelbagai usaha digerak bagi memastikan kebajikan 500 penduduk terlibat terbela. Ini termasuk mengadakan rundingan antara wakil penduduk dan pemilik tanah Yayasan Pendidikan Tunku Abdul Rahman. Ia dikelola Menteri Wilayah Persekutuan dan turut disertai Ahli Parlimen Wangsa Maju. Hasilnya, kegusaran penduduk mencapai titik noktah. Mereka dijamin tidak perlu keluar sehingga isu penempatan diselesaikan. Maknanya kita buat perbincangan, kita buat engagement dengan beberapa pihak-pihak yang tertentu bagi mendapatkan penyelesaian, bukan nak mempolitikkan isu ini. Henti semai kebencian, penyebaran fitnah, terutama isu 3R hanya mengeruhkan keadaan. Pelakuan itu juga merupakan jenayah. Terima fitnah atau maklumat palsu, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi.